Okey, saya bertugas di Kuching, Sarawak sebelum ni sehingga 15 tahun dan kini di Langkawi semenjak bapa saya mengidap stroke. Jadi saya membantu beliau untuk kerja-kerja memasak dalam dia punya program ni lah, untuk program Cook We Show. Jadi saya mempunyai 3 orang anak, 2 lelaki dan seorang perempuan, yang mana mereka tinggal bersama ibu mereka di Lumut, Perak.